akan bawa korang, kita pergi minum Starbucks. Aku pun tahu, kat belakang rumah aku rupanya ada Starbucks. So selama ni kita orang pergi jauh gila. So macam kita orang excited gila nak try drive through dekat belakang rumah. So let's jump. Sedang ada? Ada. Alright. Kasi susu tukar oat milk boleh? Nak whipped cream? Susu? Nak whipped cream tadi untuk air coklat tu? Boleh. Boleh. Yeah, yang coklat punya tu? Macam mana? Yang coklat punya whipped cream ke? Yang biasa je? Yang biasa je lagi. Yang susu untuk air coklat tu tukar oat milk boleh? Boleh. Okey. Lepas tu pump 2 dolce? 2 dolce? Haa. Lagi? Kacau-kacau sikit. Sorry? Kacau sikit. Kacau lagi. Okey. Kasi ais grande caramel macchiato. Sorry, apa lagi macchiato tu? Caramel macchiato ais. Caramel macchiato ais ya? Yang besi yang grande juga? Yang sudah sedang juga. Okey. Lepas tu, caramel macchiato tu boleh tukar salted caramel? Boleh. Okay, tukar salted caramel. So, tak nak pakai vanilla sekarang eh? Saya nak pakai vanilla sekarang. Okay. Confirm ada? Confirm? Boleh, nak confirm tadi eh? Jangan confirm sekali. Lagi? Caramel upside down. Caramel upside down? So, ramai yang tak tahu kalau rasa Starbucks ni korang boleh minum air chocolate juga. Macam kamu start dengan kopi kan? Korang boleh try lah. So kita tengok tadi yang aku cakap tu, dia akan rasa lagi coklat. So let's say kalau korang nak caramel macchiato tu, korang boleh try yang baru punya, ada salted caramel. So dia akan rasa masin-masin sikit kat ujung. So kita tengok lah rupa air tu macam mana. Alright, so tadi ais coklat ni aku order, korang boleh tukar dia oat milk jadi susu biasa jadi oat milk, tambah sikit dolce, so dia akan jadi ais coklat padu. Dia rasa tu okay, yang padu. Tapi make sure barista tu kasih kacau sikit lalu ais coklat dia tu hancur. Tadi kita ada order yang caramel macchiato. Caramel macchiato ni memang favourite dah lah, memang beli. Cuma kali ni korang boleh try dengan salted caramel, caramel upside down. So kita ada foam sikit macam tu, macam vanilla foam, macam creamy sikit kat atas dia. Korang boleh tengok ada caramel macchiato kat atas tu. Kita tengok rasa padu tak padu. Padu lah, ujung dia akan rasa masin sikit. So korang boleh try, korang boleh start out there. Alright.